Semua salam satu Malaysia. Hari ini Jenny nak tunjuk scrub ya, scrub untuk seluruh badan ya. Yang memang berkesan akan mencerahkan kulit kita ya. Memang biasa Jenny buat ya. Ini serbuk kopi ya, instant coffee ya. Instant coffee satu sudu ya. Yogurt satu sudu. Kalau ada limau nipis boleh pakai limau nipis ataupun limau kasturi ya. Air mawar dalam 2 sudu dan ini penting ya. Ini kapsul vitamin E. Kapsul vitamin E dalam farmasi, dekat farmasi memang jual ya. Kapsul vitamin C. Dia punya ini macam ini ya. Dia memang keluar dalam macam ini, vitamin E ya. Kapsul ni dalam 5 ya, 5 biji ya. Kita masukkan ke dalam kopi ni ya. Memang berkesan ya. Vitamin E semua memang berkesan untuk badan kita ya. Ini seluruh badan. Kita boleh scrub seluruh badan ya. Selepas kita buat, kita sapu dekat badan kita, tangan, kaki semua. Biarkan 15 minit baru kita mandi. Memang berkesan ya. Ni ya, saya tunjukkan cara-cara ya. Air mawar dalam 2 sudu ya. Ini mengikut keperluan masing-masing ya. Kalau nak satu badan nak lebih lagi pun tambahkan kopi semua ya. Dengan limau nipis ke. Limau ini saya ambil limau kasturi. Kalau ada limau nipis pun boleh. Dengan yogurt pun kita boleh tambah lagi ya. Ini untuk portion biasa yang Jenny pakai ya. Ini ya. Jenny nak, dah masuk air mawar 2 sudu. Limau kasturi tu dah perahkan satu biji tu. Dengan yogurt, ini kapsul vitamin E ya. Yang 5-5 kapsul tu pun kita potong atas ni. Kita tekan aja, picit aja kat dia. Ya. Jadi nak masukkan minyak vitamin E tu semua. Sekarang kacau sebati. Lepas tu biarkan 5 minit. Lepas tu baru kita sapu dekat badan kita ya, kaki, tangan, muka pun boleh ya. Biarkan 15 minit. Lepas tu baru boleh kita mandi ya. Lepas kita sapu ni 15 minit baru boleh mandi ya. Selamat mencuba ya. Memang berkesan ya. Selamat mencuba. Bye.